tak eh? Tak payah, tak payah abang. Sebab takutlah. Tak boleh jalan ke? Abah kau itu berani. Abah boleh berani tu. Dia takut abah berani. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dia sembah buat je. Ya Allah. Kiri-kiri letak ya? Takut abah. Jalan kanan. Jalan kanan. Dia pusing orang nak tengok. Bila ya. Atas ban mati. Nampak. Orang mancing. Dia sampai dia. Jalan kita ni, kita main kan. Dan dekat tempat yang dia tulis. Tak yang dia tulis. Yang ramai orang duduk. Lepas tu dia tak tahu mana. Dia berkata ada tempat ni. Boleh main pun kan, rehat. Tapi tak tahu mana. Ban pecah tu, itu tangki. Dia ada satu tempat dia tulis sejarah. Bukan, dia tu dia pecah, ban pecah. Tak tahu abah ke ubi sana belum dah kat sini je lah kan. Sini tengok jalan kaki kan. Ya, pandai je. Letak kat situ kata kami jalan kaki. Ada kedai-kedai makan, orang duduk lepak parking. Tak tahu. Dan depan dekat ni. Kami kat sini lah. Tak parking situ kan tu eh. Jalan lah. Depan sana pun. Depan lagi. Mana ni? Pecah. Ban tu empangan kan? Empangan. Kan dia
terus kan?